Terlucu pula. Kita kaya basika ini. Namang kaki. Dengan ini saya ingin mengucapkan selamat hari raya. Dia lagi banyak. Sekarang jauh ni. Pak Unti dulu. Sekejap lagi dah tak apa. Pak Melaka. Pak Jo. Pak Jo. Papa balik. Balik tak penat ni. Tak kaya basikan kita. Ngon lah. Tu macam ngon lah lepeh. Pampik lah. Ini untuk auto petang ni kita kena bersuntar lagi. Stamina pergi tu. Anda sihat. Kami cek. Anda sihat. Kita sihat. Mana siap dah? Betul ke Amin? Amin. Amin. Lambat lah macam nak jaki bukti. Macam mana dia buat? Ni, kasi tas butuh. Oh, kaki. Banyak lah. Buk cuan dah boleh dah. Dua dong. Oh, dah Tidur apa? Sibat perut lah, perut. Rasa perut. Tidur, jangan lari-lari, tidur. Perut dah yoyo lah. Hai. Oh. Ini dia. Siap. Ha. Yes. Dua pasang.
Ayo. Jumpa lagi di next video. Bye. Macam mana lo? Terus dawa, ayo luar. Okay dah. Dia pun hancur dah. Dia banyak. Mula terjadi. Mula sangat. 1, 2, 3, go! This is like go! Aduh, fail. Mula terjadi lagi. Aduh. 1, 2, 3, go! Go! Jadi tak nak main. Masa perut ni. Aduh, fail. Mula. 5, 6, 7, 8. 8 susah dah. Dah. Cukup saja untuk trend dah. Bye-bye. Saksikan saya. Abang Bomba Macho ataupun AKA Abang Bomba Handsome. Di saluran. Di saluran. Rexdy. Family. Aja. R-E-X. D. F-A-M-I-L-Y Zalan. Dalam tu kita ada cerita cara-cara kita tangkap ulang macam mana semua. Ada kita cerita kita panah mati, kita penat macam mana tu. Semua kita cerita dalam tu. Boleh tengok dalam tu. Hai, kalau nak berpose ni dulu, berjoging dulu. Lain macam apa? Berapa kan? 10 malam. Malam 7 paling tinggi malam 7. Bagi 10, 20 lah. 20 kita boleh balik cerita kat bini lah. Kata ada peningkatan lah. 8 bawah 8. Berapa ni? Tak ada naik. Sini ya. Naik 9. 20. Naik tak ada eh. 20. Cukup 20, kita minta kau ulang. Cukup 20, kita minta kau ulang. 7, tak laku. Lain tak dok leh. Tak ada. 9. Haa, okey, kita bagi naik sikit kot. Kau abang umur kita dia macam tu. Mungkin naik sikit kot kan. Kita bagi, 10 jangan banyak lah. 10. Screenshot luar tak boleh. Dilan tak boleh screenshot lah. Dilan tak cukup lah screenshot. Kalau sebelah. Bini marah ni kan. Sebelah lagi. Sebelah. Screenshot dulu. Sebelah. Kita sebelah. Lagi. Buatlah sebelah orang. Okey, cepatlah. Kita dah boleh tunjuk lah. Abang satu. Okey. Dua belah. Screenshot lagi ya.
Sebelah ni, sebelah ni. Sebelah mana? Okey, okey, okey. Okey, cukuplah. Cukuplah boleh. Lu, dekatlah. Malam 20 balik. Ha. Okey, 12. 20. Kita nak 20 ah. 20. Ikut 20 kita balik. Balik rumah. Okey, 8 lagi, 8 lagi. 8 lagi. 8 lagi, 8 lagi. 8 lagi, 8 lagi. 8 lagi. Malu kau orang lu sebelah. Malu kau orang, orang kampung tengok ah. Orang kampung tengok live sebelah. Aduh. Tak naik bu. Sikit-sikit. Up lagi, up lagi. Sebelah tu. Sikit-sikit. Masuk, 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 masuk. Sebelah, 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 sebelah. Abang, abang sedih. Eh? Sikit-sikit. Aduh. Cukup lah tu. Beli kata esok. Esok lah 20 lah. Eh, banyak dah tu. 12 okay, tu. Okay. Wah, ini mesti 12. Esok 20 lah. Up, up, up. Per, 13 lah ni. Up, bosku. Lagi, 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 lagi. Ay, sikit lagi. Tukar saja lah. Nak 20, nak 20, nak 20. Cukup 20, kita balik lah. Kita balik, kita balik makan nasi lah. 12, 12, 12. Peningkat paling terbaik. 12, oh, 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13. Screenshot, screenshot, screenshot. 13, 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
15 orang. Kasut. Lima lagi. Kita nak balik. Enam lagi, turun balik. Enam lagi. Ah, jom barang. Dua puluh. Satu bawa anak. Ramai sikit. Enam orang. Cukup 20, sikit lagi. Cuba jogging sikit, bagi depan tengok. Tu, abang tak kisah. Tujuh. Anda di sini. Hi guys, everyone. Hi everyone. So, hari ini, pada petang ini kita akan buat sedikit senaman untuk kesihatan dan kecerdasan tubuh badan kita. Okay, teman-teman, kita lagi anggota bomber, kita perlu lebih power lah, orang kata. Okay, ha gitu. So, cara hop mula-mula begini. Mula-mula lah, yang ke-8 ke-9 lah. Ada buat dah. Ke-10 kan. Kita baring-baring dia. Baring gini sikit. Lihat. Oh, dah. Silah tangan sikit. Pegang bahu sikit. Gitu. Lepas tu akak macam ni. Kau panggil apa ni? Sit up. Oh. Sit, duduk. Up, bangun. Tidur, bangun. Tidur. Sit up. Nak ada power lagi? Bekuk lah sikit dikit. Macam tu. Ke kiri. Ke kanan. Ke kiri. Ke kanan. Ke kiri. Ke kanan. Oh, memang power dah cukup lah. Ayuk. Kita buat semampu yang boleh saja. Bagi perut kita bersih pack 6. Ambil nafas dia. Relax. Feeling ambil udara yang bersih. Gitu. Lepas tu kita relax dengan mata. Rasa perut kita rasa keras-keras gitu. Jamek. Bege. 1, 2. Nice. Enak guys. Banyak sangat bersihkan. Pada petang ini saya akan mengawalkan skor. Main handphone macam you. Yo, pesan saya sikit. Go on. Exercise. Macam ni lah. Tu siap. 20 boleh. Jadi tadi. Ya lah. Push up sini satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Okay. Ke kiri kanan. Ini satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Sepuluh ya? Enam. Tujuh. Mantap guys. Mana yang joget-joget tu? Mantap. Oh, joget mana yang tu? Ada dia yang boleh.
Jadi apa dia buat aku tak jadi? Apa aku tak jadi? Come on, buat go, come on. Hey, Abi. Wah, kita tak jadi. Tak jadi kita mah. Mantap guys. Lan, lan in the house. Kidos in the house. This is so stunning. So setiap petang kami ada. Jangan lupa saksikan channel Lan. Ternyata. Jangan lupa add me yo. Dia ada video. Mantap. Baru satu guys. Me yo. Dia ada video. Felix. Kita kena tolak aku. Wow, mantap. Dah, go. Yang lemak-lemak sudah pun kita hilang. 2 kilo dah lemak hilang. Kita rasa lebih ringan tau. Ha, ringan saja badan. So, setiap petang kita mesti berjoging, you know? Walaupun satu minggu. Walaupun satu minggu. Seminggu sekali pun tak apa dah. Tak payah banyak-banyak lah. Gitu. Cukup umur 29 tahun. Lapan bulan ni
Saya diberi satu hadiah daripada Darul Ikhmah. Wife saya sendiri. Terima kasih kepada isteri saya. Tak ada orang. Semoga sihat selalu. Dan, dipermudahkan segala urusan. Amin. Love you forever. Thank you so much pada isteri kita cinta. Kena bagi. Tak usah pasang nak mandi air-air ini. Pasal cuba tak kau ni. Terima kasih banyak. Okay, guys, semoga dipermudahkan segala urusan. Dan kekal hingga ke jannah, okay? Thank you. I love you so much. Bukti. Siapa yang bagi you? Selamat hari raya. Lapau. Kena simuan dengan ayat ni sikit kan. Terus lapau. Lepas pada pergi habis apa hari. Siap mandi semua. Dah siap semua mandi yo pakai baju baru dah siap tu. Lepas tu mari pula geng-geng ni ho. Awek pula. Cepat okey. Mau bau. Ha. Lepas tu kena pula air kepala basuh jeruk gitu. Bukan air kosong, air garam. Masih mulut kita tau. Kan lama tak mandi laut. Apa-apa hal pun. Apa dia? Ini adalah hadiah. Hadiah hari jadi saya yang ke-29. Semoga ikatkan cinta abadi. Cinta abadi. Semoga cinta. Apa ni? Okay. Ikatan perkahwinan ini berterusan sampai akhir hayat. Terima kasih kepada wife saya yang memberi hadiah. Tak sangka, tak jangka, tak tahu mari dengan tak diduga. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah, syukurlah. Itu je lah. Rasa terharu jugalah. Terharu sangat. Terima kasih. Nasi dia, makin nasi lapar perut. Sebab sih sama petang. Tak sama tahu jadi. Membekak gitu. Dia setengah harga nasi ni. Apa berharap, mau saya juga kepada geng-geng kerubi. Jadi sempoi. Sambut pendi. Apa tak? Bersama dengan air garam. Apa-apa kita happy. No problem. Air benda ni apa-apa dia buat. Kita kena redo je lah. Redo je. Setahun hanya sekali benda tau. Gitu. Dah. Merah. Jumpa lagi tahun depan pulak. Untuk berhenti. Pergi kip besar lagi tau. Thank you. Thank you.
Ha ha ha.